sedikit sambungan daripada kisah PMNC kita yang sebelum ni. Sebelum ni kita tertanya-tanya, pasukan Singapura bagaimanalah ya? Lagi-lagi ada satu segmen dekat ujung yang dikatakan PMPL qualifier masa dekat PMNC tu, dan dah nama pun PMPL MYSG tetapi SG di mana. Jadi sekarang ni sudah pun diumumkan oleh PUBG Mobile sendiri di mana, ya, iaitu adalah segmen di mana 10 pasukan Singapura akan bermain untuk Singapore Qualifiers digabungkan dengan 6 pasukan daripada PMNC Wildcard. PMNC Wildcard tu kiranya pasukan nombor 5 sampai 10 akan mendapat peluang kedua, dalam erti kata lain, untuk bermain dan dapat peluang masuk ke dalam PMPL semula melalui PMPL MYSG Season 4 Qualifier Playoffs sebagaimana yang ditunjukkan dekat situ. Jadi dia akan bermain dengan 10 pasukan daripada Singapura. Top 4 akan mendapat slot pergi kepada PMPL MYSG musim yang keempat. Jadi kiranya yang ni adalah untuk pasukan-pasukan yang daripada, lagi sekali, PMNC Grand Finals 5 sampai 10, 4 ke atas tu dah auto qualify. Jadi kita total ada 8 pasukan lah yang akan bermain di PMPL MYSG musim yang keempat, yang bukan daripada 12 yang kita memang dah tahu move daripada season 3 kepada season 4 lah. Jadi kita ada total sebanyak 20 pasukan yang bermain dalam arti kata lain. Jadi lagi sekali yang ni adalah peluang kedua untuk siapa-siapa yang hampir dapat tapi tak dapat. Macam tu lah kan. Lepas tu mereka akan bermain lagi sekali dekat sini. Jadi pendaftaran sudah pun bermula. Itu yang penting. Link dia ada dekat sini. Saya juga akan tinggalkan di ruangan deskripsi. Pendaftaran ni lagi sekali hanya adalah untuk pasukan-pasukan daripada Singapura sahaja. Jadi kalau ada mix dalam satu team tu, senang cerita, dalam 5 orang pemain, majoritinya kena adalah daripada Singapura. Minimum majoritinya pemainnya perlulah daripada Singapura. Lepas tu yang 1-2 orang tu, dia orang boleh ambil daripada Malaysia ke ataupun daripada mana-mana negara yang lain. Itu terpulang pada pasukan tu sendiri. Tapi majoriti perlu daripada Singapura. Siapakah pasukan-pasukan yang akan bermain? Saya rasa kita boleh menjangkakannya pasukan-pasukan seperti Kingsmen, seperti 8GMT yang kita pernah tengok sebelum ni, dan mereka masih lagi aktif di arena PUBG Mobile. Steelhearts ataupun mungkin yang lama kita dah tak nampak adalah Impunity. Steelhearts masih lagi aktif. Ni antara pasukan-pasukan yang saya rasa kita boleh nampak ataupun kita boleh menjangkakan mereka akan buat kemunculan di dalam qualifier ni lah. Okay, jadi dengan itu semuanya akan fair fight melalui sini. Siapa menang, top 4 akan mara kepada pusingan yang seterusnya, iaitu ya, PMPL MYSG musim yang keempat. Jadi itu adalah dia update yang terbaru daripada saya, Sir Cloud. Jadi kalau anda minat kisah-kisah berkenaan dengan dunia gaming ataupun e-sports ni, anda boleh bagi saya satu like dan juga subscribe pada YouTube channel saya. Terima kasih kerana sudi menonton. Kita akan jumpa lagi pada video yang akan datang.